Boleh dengar suara saya? Ya, siapa boleh bagi respon? Suara saya boleh dengar? Terima kasih, okay, Ustaz. Ya, Alhamdulillah. Okeylah. Okay. Siapa lagi nak ni? Okey, ada siapa lagi nak ikut? Hmm, terlapan ni boleh mula. Sangka lapan. Okey, jom. Kita mulalah mana yang ada ya. Insya-Allah. Tak apa. Nota nampak tak? Nampak? Okey. Jom <coughs> kita mulakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wassahbihi wa man walah amma ba' Segala puji bagi Allah Salawat dan salam Kita ucapkan kehadapan Nabi SAW alaihi wasallam kita bersyukur banyak-banyak kepada Allah pada pagi ini merupakan uh, hari cuti kan kita dapat mengisi waktu yang ada ini untuk sama-sama kita mendekatkan diri kita kepada Allah tidak dan tidak bukan kita nak mencari redha Allah, kita nak mencari apa rahmat dari Allah. Oleh sebab itu kita kena sama-sama mengikhlaskan niat kita semata-mata kerana Allah. Semoga pengisian kita satu jam ini untuk kita berkenal-kenalan dengan tajuk Tadabur Al-Quranul Al Karim. Moga-moga kita mendapat manfaat yang banyak. Moga-moga kita semua uh, bertambah cinta kita kepada Al-Quran. Bertambah iman kita kepada Al-Quranul Al Karim. Yang mana program pada pagi ini merupakan uh, anjuran daripada uh, pihak FELCRA kan. Moga-moga uh, uh, pihak yang lain juga dapat mengambil manfaat daripada pengisian kita pada pagi ini. Jadi sila rujuk nota yang ada pada Tuan-Tuan dan puan dan ada beberapa dari kalangan Tuan-Tuan pun sudah tahu tajuk Tadabur banyak kita dengar organisasi yang ditulis pasal tadabur, banyak kelas-kelas pasal tadabur dan sebagainya. Jadi pada pagi ini kita akan rungkaikan sedikit sebanyak tentang apakah sebenarnya perkataan tadabur, apakah pengertian tentang tadabur dan apakah kepentingan kita kena tadabur Al-Quran. Adakah tadabur Al Quran ini hanyalah tema semata-mata ataupun bagaimana? Insya Allah dalam tempoh satu jam ini kita akan uh, mempelajari tentang tajuk-tajuk yang telah pun kita sebutkan sebentar tadi. Jadi kita pergi terlebih dahulu bab yang pertama. Mari kita melihat perkataan tadabur di dalam Al Quran. Tadabur tu dia huruf ta huruf dal, huruf ba dan juga huruf ra. Tadabbur. Dia ada sabdu dekat situ. Tadabbur. Ha. Di dalam Al-Quran. Baik. Kalau kita buka Al-Quran, kita akan jumpa perkataan tadabbur disebutkan oleh Allah ada pada empat tempat. Di dalam Al-Quran. Maknanya pengisian kita ni sebenarnya kita akan ambil ayat-ayat Quran sahaja. Ha, Kenapa? Kerana, kerana ilmu, sumber ilmu yang utama adalah daripada Al-Quran. Jadi kita belajar tentang Tadabur Al-Quran, kita akan gunakan ayat Al-Quran untuk menceritakan tentang Tadabur Al-Quran. Jadi pada bab yang pertama ni, kalau kita nak cari perkataan Tadabur di dalam Al-Quran kita boleh jumpa pada empat surah. Ada pada empat tempat. Yang pertama, kita boleh jumpa dalam surah An-Nisa ayat nombor 28, surah nombor 4. Kemudian, kalau kita lihat surah yang kedua, kalau kita ikut susunan surah, kita boleh jumpa dalam surah Tul-Mu'minun, surah nombor 23, ayat nombor 68 tempat yang ketiga kita boleh jumpa dalam surah sod ayat nombor 29 surah yang ke-38 dan kita boleh jumpa perkataan tadabbur dalam surah muhammad surah nombor 47 ayat nombor 24 jadi daripada empat tempat ni pada empat surah ni kita akan ambil maklumat-maklumat perkataan tadabbur ini kita akan pecahkan kepada uh, kita akan pecahkan kepada beberapa bab yang berkenaan dengan ayat ni. Jadi untuk bahagian yang pertama, untuk bab yang pertama, kalau orang tanya di mana ambil perkataan tadabbur, kenapa orang duk kempen tadabbur-tadabbur, kita katakan bahawa perkataan tadabbur, kalimah tadabbur itu ada di dalam al-Quranul Karim. Maknanya tadabur ni adalah perkataan Allah. Ha, dia adalah dari Allah. Bukan daripada manusia yang biasa. Ha, tetapi ia adalah dari Allah perkataan tadabur. Kita terus pergi kepada bab yang kedua. Inilah merupakan tujuan utama kita bertemu pada pagi ini iaitu kita nak tahu tentang apakah pengertian tadabbur apakah kepentingan tadabbur al-Quran Pengertian tu nanti saya akan letak hujung. Ha biasa orang belajar pengertian diletak awal-awal. Tapi saya akan sebut pengertian tadabbur tu nanti dekat hujung dia. sebelum kita pergi kepada pengertian tadabbur kita lihat terlebih dahulu apakah kepentingan kita perlu tadabbur al-Quran. Apakah kepentingan ataupun apa mengapa kita semua perlu mentadabbur al-Quranul Karim. Kepentingan ini kita ambil dari ayat al-Quran. Kerana apabila kita sebut Allah Taala cakap je, ah tidak lain tidak bukan memang penting. Ah kalau ustaz cakap, kalau orang biasa cakap, mungkin ada orang boleh ambil indah tak indah. Tapi kalau Allah yang cakap dia penting. Maka kita semua kena ambil perhatian. Kita semua kena kita kena uh, apa menunaikan apa yang Allah sebut tentang kepentingan tadabur Al Quran Karim. Okey, Kepentingan nombor satu. Uh, kita cuba sebut empat kepentingan. Kita pergi kepada kepentingan nombor satu. Tapi sebelum kita baca kepentingan tu, kita lihat dulu di antara skoler di antara para ulama yang dia menyebutkan tentang pentingnya kalau baca Quran itu kena tadabur Tidak lain dan tidak bukan kita nukilkan ha, seorang ulama, seorang ilmuwan yang dia sangat terkenal kalau kita di Malaysia yang mazhab Syafi'i ni ha, nama An-Nawawi ni dia sangat popular. Ha, Al-Imam An-Nawawi dia seorang ulama hadis, dia seorang ulama yang seorang ulama yang mahir dalam bidang fiqh. Ha, dalam kalam Al-Syafi'i ini nama dia selalu disebut. Tapi Al-Imam An-Nawawi ni dalam bab kita nak baca ni dia bukan sebut tentang fiqh tetapi dia sebut dalam kitab Al-Adhkar. Al-Adhkar ni dia adalah kitab tentang zikir-zikir. Siapa nak belajar zikir-zikir harian, nak belajar zikir pagi, zikir petang Nak belajar tentang doa-doa, boleh baca dan guna kitab ni Al-Adkar ni maksudnya zikir-zikir Maka dalam buku tersebut, dalam kitab tersebut Al-Imamun Nawawi Beliau mengatakan bahawa, dia kata ketahuilah Dia kata, dia kata ilam Dia kata, ambillah tahu dia kata bahawasanya tilawatul Quran. Tilawah ni maknanya membaca Al-Quran. Kita tak nak ulas sebab baca sebab kita semua tahu kepentingan membaca. Tapi Al-Imam Nawawi dia pesan. Dia kata baca Al-Quran ini adalah zikir yang paling utama sekali. Ha, ini kita tak nafikan. Jadi kalau kita nak zikir, kalau kita nak ucap dengan lidah kita, zikir apa yang paling afdal adalah baca Quran. Dia kata zikir daripada Allah yang paling utama adalah baca Quran. Dan yang dituntut semasa kita baca Quran itu, dia kata kena disertakan dengan tadabbur. Ha, dia kata dan yang dituntut ketika kita membaca Al-Quran adalah bersamanya tadabbur. Jadi kata-kata Al-Imam Munawawi ni kita boleh jadikan dia sebagai kod, sebagai satu kata-kata untuk kita kempen manusia kalau kita nak baca Quran, bukan sekadar kita baca saja tetapi mesti diselangi dengan tadabur. Ini adalah kata-kata Al-Imamu An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar. Kenapa dia cakap Tadabur dalam kitab Al-Azkar Sebab kitab Al-Azkar tu Kitab zikir-zikir Jadi zikir paling terbaik adalah Baca Quran Tapi nak dapat pahala yang banyak Pahala yang agung Bukan hanya pada baca Tetapi pada tadab-tadabur okay, Itu kepentingan Dan apa yang disebut oleh Imam Mu an Nawawi Pendahuluan dia okay. Kepentingan yang pertama Yang tadi Kata Nawawi Okey, untuk kukuhkan kepentingan tadabbur ini, okey tulis yang pertama Tadabur tadabbur ni sebenarnya dia adalah titah dan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. dia bukan program suka-suka, dia bukan tema suka-suka tak orang orang buat kelas tadabbur kita pun buat kelas tadabbur tapi kita pun tak faham tadabbur tu apa kita tak nak jenis ikut-ikut tetapi kita buat kelas tadabbur kita ikut kelas tadabbur kerana yang pertama Allah yang perintah untuk tadabbur itu jawapan nombor satu kepentingan dia tuntutan pertama okey kalau Allah suruh apa dalilnya okey kita rujuk dalam surah an-nisa ayat nombor 82 muka surat 91 surah an-nisa surah yang keempat kita akan jumpa perintah untuk kita tadabbur ha, inilah surah yang ada perkataan tadabbur yang kita sebut mula-mula tadi dalam al-Quran ada empat surah yang sebut tentang perkataan tadabbur salah satunya surah An-Nisa. Okey, kita lihat ayat dia. Okey, dalam nota ataupun tu tuan tengok nota di depan skrin tuan-tuan dan perempuan ni, perkataan tadabbur tu saya telah warnakan dengan warna merah untuk membezakan dengan ayat-ayat yang lain. Kalau kita baca ayat nombor 82, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Afala yatadabbaru nal qur'an jumpa perkataan yatadabbaru ha kat situ ada perkataan tadabbur ha afala yatadabbaru nal qur'an cuma saya minta tuan-tuan catat bahawa ayat nombor 82 ni dia bersangkut paut asal-asalnya Allah Ta'ala menegur orang-orang munafik. Ha, dekat surah An-Nisa ni Allah sebut tentang orang munafik. Allah tegur orang-orang munafik ni. Di zaman Nabi Allah tegur apa? Afala yatadabbarun al-Quran. Apakah mereka itu tidak pernah mentadabbur al-Quran? Ha, dekat terjemahannya pun saya warnakan dengan warna merah supaya tuan-tuan boleh rujuk mana perkataan tadabur dalam ayat Quran dengan terjemahan dia. Mereka dekat situ pada asal-asalnya waktu ayat ni turun untuk memberi teguran kepada orang-orang munafik. Kenapa orang munafik ni ragu-ragu? Kan? Maka Allah Ta'ala tegur. Kenapa uh, adakah mereka ni tidak mentadabur Al-Quran? Maknanya dekat situ adalah perintah perintah yang Allah suruh orang munafik supaya mereka tadabbur al-Quran. Allah Taala kata kalaulah mereka tadabbur Quran ni mereka akan dapat jawapan apa? Allah Taala kata walau kana min indi ghairi Allah la wajadu fi ikhtilafan kathira. Jadi Allah Taala kata kalaulah Quran itu bukan datang dari Allah tentu mereka akan jumpa banyak pertentangan, perlawanan ayat-ayat Quran yang macam cacam merba ayat-ayat dia. Bertentangan antara satu sama lain. Ha, tapi kalau nak tahu jawapan dia, nak tahu Quran itu tidak ada pertentangan kehebatan dia, salah satu jalannya adalah dengan dadabur. Jadi walaupun asal ayat ni berkenaan dengan orang munafik, tetapi pengajaran dia diambil secara umum. Maknanya Allah memerintahkan kepada kita untuk mentadabur Al-Quranul Karim. Okay, apa tu tadabur? Nanti dekat hujung kita akan sebut. Sedikit kita akan sebut di hujung pengertian dia. Tapi kita lihat dulu tentang kepentingan tadabur. Okay, ayat yang kedua yang Allah suruh kita tadabur ada pada surah nombor 23 iaitu suratul mu'minun ayat nombor 68 boleh jumpa ayat ini pada muka surat 346 kalau saya tersilap muka surat tolong bagi tahu okey dia kalau kita nak baca Quran biasa amal dengan muka surat sebab mudah nak khatam al-Quranul Karim Okey, kita lihat ayat 68 tu Allah Taala kata apa? Allah Taala mengatakan bahawa ini ayat ni sebenarnya Allah Taala memberikan teguran kepada orang-orang kafir yang mereka ini tolak al-Quran. Mereka tak nak terima ayat Quran. Jadi cara Allah Taala nak suruh mereka ni terimalah ayat Quran. Kan? Maka Allah Taala katakan afalam yadabbarul qawla. Ha, perkataan qawla dekat situ, kata para ulama tafsir, perkataan qawla itu merujuk kepada Al-Quran. Jumpa tak perkataan tadabbur? Ha, iaitu pada perkataan yadabbaru. Dia tadabbur ni, ru'wat dia, kata akar dia sebenarnya pada perkataan dal ba dengan ra. Dal ba dengan ra. Ha, itu dipanggil tadabbur. Ha, perkataan dal ba ro boleh dikatakan perkataan dubur. Ha, dia kaitan dengan belakang. Macam kita kan, kita belajar fiqah kan. Ada yang kat depan kubul, ada kat belakang dia panggil dubur. Ha, dubur, tadabur itu maksudnya dia melihat yang di hujung ending ayat tu kita dah dapat dah sedikit sebanyak kata kunci tadabbur tu. Okey, jadi Allah kata awalam yaddaburul qaul. Allah Taala kata maka adakah mereka tidak mentadabbur al qaula perkataan kami am ja au malam ma ya'ti abahumul awwali ataupun maksudnya sebenarnya kita kena baca ayat 10, 68 kalau kita baca ayat nombor 67, kita akan jumpa orang-orang kafir Quraisy ni. Mereka tolak Quran. Jadi Allah Ta'ala kata sebenarnya antara kesan kenapa mereka tolak Quran ni. Kerana mereka tak nak cuba mentadabur ayat Quran tu. Cubalah renung ayat Quran tu. Baik faham elo-elo, amati betul-betul. Tentu mereka tentu mereka tentu mereka tak akan tolak Quran tu. Jelas tak? Jadi kita pun nampak sebenarnya kenapa orang tak nak dengan Quran ni. Kenapa orang jauh dengan Quran ni? Antara sebabnya kerana dia tak dia tak ambil, dia tak melalui proses dia mengamati ayat-ayat Quran tu. Dia analyze ayat Quran tu. Dia hayati ayat Quran tu, dia panggil tadabur. Jadi ayat ni secara tak langsung, Allah memerintahkan supaya mereka tadabur Quran tu. Kalau mereka tadabur Quran tu, mereka takkan tolak Quran tu. Ataupun Allah Ta'ala kata mereka tolak Quran ni kerana telah datang kepada mereka sesuatu yang tak pernah datang kepada nenek moyang mereka yang lalu. Maksudnya Allah Ta'ala kata kenapa mereka tolak Quran ini ada dua sebab. Pertama kerana mereka tak nak tadabur ayat Quran tu. Yang kedua ataupun mereka rasa peliknya ayat Quran ni. Tak pernah jumpa pun, tak pernah diamalkan oleh nenek moyang mereka. Ha, ini teguran Allah kepada orang kafir. Tapi dekat sini dikaitkan dengan tada, Tadabur. Maknanya orang kafir ni, kalau mereka menggunakan segala pacar indera, gunakan hati, gunakan mata, gunakan telinga, kan dia baca ayat Quran tu, dia faham melalui kaedah Tadabur tu, tentu mereka tak akan tolak al quranul Karim. Okey, ini adalah tuntutan yang pertama. Kenapa kita perlu masuk kelas tadabur? Kenapa kita perlu belajar tadabur? Disebabkan kewajipan inilah mengambil inisiatif untuk mewujudkan macam saya wujudkan akademi tadabur untuk membawa masyarakat supaya fahamlah Quran itu. Nak faham Quran tu macam mana? Kita kena bimbing masyarakat pergi kepada tadabur. Okey, sebab apa? Sebab baca ayat Quran. Kan kita tadabbur ayat Quran, kita pun terfikir. Kau ada ilmu sedikit sebanyak. Kau ada kemampuan. Kau ada tenaga. Kau ada media media masa. Kenapa kenapa tak tolong masyarakat untuk faham Quran? Ha, maka kita yang kita yang tadabbur ayat Quran ni, kita faham ayat Quran, kita tadabbur hati kita tersentap dengan ayat-ayat ini kan, ha? melihat masalah umat ini, maka kewajipan kita, kita kena bantu masyarakat dengan kadar yang mampu. Okay, kita dah dapat ya. Nombor satu jawapan dia. Okay. Nombor dua. Kenapa saya, anak-anak kita semua, rakan-rakan kita semua, satu pejabat kita, semua orang Islam perlu tadabur Quran ini kerana untuk menunaikan tujuan utama turunnya Quran. Ha, tujuan utama turunnya Quran bukan untuk dibaca je. Bukan sekadar untuk dipertanding-tandingkan. Oh, tiap-tiap tahun ada majlis tilawatul Quran. Peringkat kebangsaannya, peringkat antara bangsanya. Tetapi masyarakat tak berubah. Betul tak? Kita kat Malaysia ni, kalau nak beli Quran dah tak payah dah. Dekat Shopee pun ada orang jual Quran. Betul tak? Dekat rumah kita macam-macam Quran. Cover dia macam-macam. Bentuknya macam-macam. Kan terjemahan dah macam-macam penerbitan sekarang. Kan? Orang nak meniaga sekarang dia boleh meniaga Quran je. Sebab semua orang akan baca Quran. Kan bagus. Kita kempen bagus pegang Quran. Tetapi adakah Quran ini hanya untuk dibaca Maka kita kalau tadabur Quran, kita telah masuk kepada fasa menunaikan tanggungjawab kita pada Al-Quran adalah kena tadabur Quran. Kerana Quran itu turun bukan untuk dibaca semata-mata, tetapi Quran itu turun adalah untuk ditadabur. Dalil dia kita rujuk dalam surah Saad ayat 29. Muka surat 445 Ayat uh, surah yang ke-38 ha, Kita baca ayat ni Kita akan jumpa Apa tujuan Quran itu diturunkan Adakah selama ni ayat ini Kita baca waktu khatam Quran Kita lalu ayat ni Kita amati tak Kita ambil tak tindakan Allah Ta'ala kata apa Kitabun Kitabun tu adalah Quran lah Nama lain bagi Quran dipanggil kitab. Kitabun iaitu sebuah kitab. Anzalnahu ilaika yang kami telah turunkan kepadamu. Okey, jelas? Al-Quran yang Allah Ta'ala telah turunkan kepada Nabi SAW. Al-Quran itu apa dia? Allah Ta'ala kata mubarakun yang Quran yang Allah telah turunkan tu dia penuh dengan keberkatan. Ha, perkataan mubarakun tu iaitu yang diberkati. sebab itu kalau kalau tuan-tuan nak dapat benda yang paling berkat sekali adalah al-Quran. siapa yang dah ikut kelas-kelas saya tajuk tentang berkat, tuan-tuan akan tahu. Dalam banyak-banyak perkara yang Allah paling berkat adalah al-Quran. Maka Allah kata mubarakun. Okey, kitab yang penuh dengan keberkatan. Adakah berkat Quran itu cium Quran tu pagi-pagi, sayang letak dia tempat yang tinggi semata-mata? Kan. Al-Quran yang berkat ni sebenarnya nak dapat berkat tu dari apa? Tengok Tuhan kata apa. Liyad dab liyad baru ayati. Ha. Li, liadabaru, perkataan li, li tu, lam di bawah li, li tu adalah untuk mereka. Mereka tu siapa? Yang Quran tu turun kepada mereka tu untuk apa? dabbaru untuk mereka mentadabur ayat-ayatnya. Tentang gadis perkataan liadabaru. Rupa-rupanya Quran ni turun dia banyak berkat dia. Tapi berkat tu sendiri tak akan dapat kalau salah satu nak dapat berkat Quran itu kata Allah adalah untuk mereka mentadabur ayat-ayatnya. Jadi kalau kita baca ayat ni, Quran tu turun untuk apa? Liyadabbaru ayati untuk mereka mentadabur ayat-ayatnya. Lepas tu, apabila dah masuk tadabur tu, untuk apa lagi? Waliyatadzakara ulul albab. Dan untuk orang yang berakal sempurna. Ulul albab ni adalah orang yang cerdas. Orang yang berakal dengan sempurna ni, dia dapat ambil peringatan daripada ayat-ayat yang telah dia tadabur tadi. Jadi kat sini ada dua fungsi Al-Quran diturunkan. Pertama untuk ditadabur. Yang kedua adalah untuk dijadikan Quran itu sebagai peringatan kepada orang-orang yang mempunyai akal yang dia berfikir. Okay, dapat tak? Untuk kepentingan yang kedua, kenapa kita kena tadabur? Kerana untuk memenuhi tujuan Al-Quran itu diturunkan. Sebab tu masyarakat kita kan kita dapati ram orang belajar Quran ni banyak kelas belajar Quran budak-budak hafal Quran banyak matafis untuk hafal Quran senang tapi kenapa walaupun Quran banyak walaupun kelas-kelas Quran banyak anak-anak kita pandai baca Quran dan sebagainya kenapa kita masih lagi dalam keadaan hidup yang kita jauh dari Allah kenapa masyarakat tidak menjadi masyarakat yang soleh Kenapa? Kerana Quran itu hanya baca, hanya hafal. Dia tak masuk kepada peringkat tadabur. Ha, tentu ada sesuatu pada tadabur. Kalau tidak, Allah tak suruh. Lepas itu kita kena belajar sekejap lagi. Kita akan kita belajar nanti tentang penghentian tadabur itu dan tujuan tadabur. Tapi kita ambil dulu terlebih dahulu kenapa saya perlu bersama-sama dengan kawan-kawan yang mengambil yang mengadakan kelas-kelas tadabbur. Okey, kita dapat nombor dua. Okey, kita pergi nombor tiga. Nombor tiga, kita kena tadabbur Al-Quran adalah untuk kita menghidupkan hati kita. Makanan hati kita ni, kita kena hati kita, kita kena bagi dia makan. Kita kena hidupkan hati kita. Hati hidup lawannya hati yang mati. Hati mati, macam mana nak hidupkan hati itu adalah dengan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Sebab tu kita tahu dah Al-Quran ini adalah syifa, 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 penawa, penawa, penawa. Maka penawa yang paling terbaik untuk hati kita adalah Al-Quran. Jadi macam mana nak gunakan Quran itu sebagai penawa? Maka caranya jalannya adalah dengan kita tadabur Al-Quranul Karim. Supaya hati kita ni hidup. Apabila hati kita ni hidup, ha, hati ni dia akan gerakkan mulut. Dia akan gerakkan tangan. Dia akan gerakkan kaki. Dia akan gerakkan minda. Sebab tu hati ni penting. Tapi kalau hati ni mati, tangan ikutlah hati tu mati. Ha, jadi nak gerakkan anggota tubuh badan yang lain, maka kena dijaga hatinya. Jadi hati tu nak hidup dengan apa? Dengan tadabur Al-Quran. Okay, kita tengok dalilnya. Okey, dalam surah Muhammad, ayat nombor 24, muka surat 509, ayat surah yang ke-47, Allah Ta'ala menegur Ha, ini Allah Ta'ala menegur kepada orang-orang uh, apa kepada orang-orang munafik ni. Ha, uh, Allah Ta'ala menegur tentang orang yang tidak mahu mentadabur Al-Quran. Allah Ta'ala kata apa? Afala <Syukur> ha, yatadabbarun. jumpa tak perkataan tadabur dekat ayat tu? Afala yatadabbarun Al-Quran. Maka tidakkah mereka itu mentadabbur al-Quran am ala qulubin ataupun hati itu telah aqfaluha telah terkunci kalau kita baca ayat 24 ni jumpa tak perkataan hati qulubun hati aqfaluha yang dia telah terkunci jadi Allah Ta'ala kata, kenapa mereka ni tak nak usaha mentadabur Quran? Ataupun sebab hati mereka ini telah terkunci? Ha, jadi di sini dikaitkan tadabur, dikaitkan dengan hati. Sebab itu nanti waktu kita kita belajar tentang apa tujuan tadabur ni, dia sangat berkaitan besar dengan bab hati. Ha, contoh, Contoh kan, hati. Kalau kita menangiskan, contoh kalau kita menangis. Mata menangis, dia mesti dimulakan dengan apa? Dimulakan dengan hati. Betul tak kan? Uh, kita tengok cerita menangis sebab apa? Sebab hati kita sedih. Mata kita dia tak akan menangis kalau hati tu tak menangis. Kalau hati tu tak sedih. Kan macam kita tengok orang-orang yang susah, pakan apalah diorang ni kan kita jadi sedih. Sebab apa? Sebab hati kita tu hidup. Hati tu terkesan. Hati tu rasa tersentap. Hati tu. Ha, jelas tak? Jadi dia tadabur ni, dia sangat berkaitan dengan hati. Kejap lagi kita akan cerita di hujung dia. Jadi kenapa kita kena tadabur? Kerana kita nak membuka hati kita. Kita tak kita nak hidupkan hati kita supaya janganlah hati kita ni mati. Janganlah hati kita ni terkunci. Itu adalah sebab yang ketiga. Kenapa kita perlu mentadabur Al-Quranul Karim? Kenapa kita perlu bersama dengan kawan-kawan belajar ataupun berada pada kelas tadabur adalah untuk jaga hati kita. Pelihara hati kita merujuk kepada surah Muhammad ayat nombor 24. Okey. Sebab yang keempat. Kenapa kita perlu mentadabur Al-Quran? Sebab yang keempat adalah kerana kita tidak mahu tergolong bersama-sama dengan manusia yang meninggalkan Al-Quran. Ha. Kita akan baca nanti ayat Al-Quran tentang orang yang meninggalkan Al-Quran. Mungkin kita faham meninggalkan Al-Quran ni macam macam simpan je dekat ra Al-Quran tu tak nak baca dia itu di antaranya tetapi dia ada juga kaitan dengan tadabbur okey dalil dia kita rujuklah suratul furqan ayat 30 muka surat 362 surah yang ke-25 suratul furqan al-furqan ni sendiri makna nama lain bagi Quran. Okay, kita tengok Allah Ta'ala cerita pada kita. Wa qala rasul dan rasul itu berkata. Rasul ni siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul ni dia telah mengadu kepada Allah. Rasul telah berkata kepada Allah. Rasul kata apa pada zaman Nabi? Ya Rabbi, wahai Rabbku. ya Tuhanku. Inna qawmi takhadu hadhal Qur'an. Nabi SAW mengadu kepada Allah. Nabi kata, sesungguhnya kaumku. Mereka ni telah menjadikan Quran ini mahjura sebagai sesuatu yang ditinggalkan. Maknanya apa? Maknanya Nabi kata, kaum-kaum dia abaikan Quran. Dalam banyak-banyak yang mereka abaikan, mereka telah mengabaikan Al-Quranul Karim. Jadi ayat ni kita jumpa ada manusia yang mengabaikan Al-Quran. Dia tinggalkan Quran tu. Okey, apa makna meninggalkan Quran? Maka kita kena tengok tafsiran ayat. Ini salah satu cara tadabbur. Nanti kita akan sebutkan. Dia nak faham ayat Quran kita kena tengok tafsiran ayat al-Quran tu. Okey, kalau kita buka tafsiran Ibnu Katsir, beliau kata begini. Ayat tadi tu kan, ini yang bahasa Arabnya yang ditulis tu, kita terus pergi kepada bahasa maksud ulasan ayat tadi Ibnu Katsir mengatakan. Dia kata sesungguhnya orang musyrikin dia tidak mahu mendengar al-Quran apabila dibacakan Quran kepada orang musyrikin, mereka akan cuba tak nak dengar Quran tu dengan dia banyak bercakap, banyak berbicara, buat urusan lain supaya mereka tak nak dengar Quran. Jadi tertentu di dekat situ, salah satu cara meninggalkan Quran adalah tidak mahu mendengar ayat Quran dibacakan. Satu. Maka Ibnu Katsir kata apa? Ha, sikap inilah mengabaikan Quran. Okey, nombor dua. yang termasuk mengabaikan Quran dia kata adalah dengan tidak beriman kepada Al-Quran dan tidak membenarkan Al-Quran. Ha, meninggalkan Al-Quran kita sedia maklum iaitu memang tak nak percaya tak nak membenarkan Al-Quran ini ianya dari Allah. Ha, itu adalah ciri yang kedua. Sebab apa ulas mendengar dulu? Sebab orang-orang Arab musyrikin dulu, macam mana mereka nak beriman kepada Quran kalau mereka tak dengar ayat Quran? Jadi kan Nabi sampaikan dulu. Jadi apabila Nabi sampaikan, mereka tolak Quran itu. Jadi mereka tak nak dengar Quran itu satu bab, apatah lagi untuk mereka beriman kepada Quran. Dan yang ketiga Ibnu Qasir kata apa? Dan mereka itu tidak mentadaburi dan tidak memahaminya. Ini yang kita sebut tadi yang Allah tegur kepada orang-orang Arab musyrikin. Kenapa mereka tak nak tadabur ayat Quran tadi? Maknanya tidak mentadabur ayat Quran tadi termasuk di antara perbuatan meninggalkan Al-Quran. So apabila tidak tak nak apabila tak nak tabur Quran, tentulah takkan faham. Sebab kalau sebut tadabur Quran, dia mesti faham ayat itu. Dia takkan sampai kepada tadabur kalau tak faham. Kena, ha, kena, kena, kena ambil maklum tu. Lepas tu apa lagi dikatakan meninggalkan Quran? Tidak mengamalkan Al-Quran. Ha, tidak mengamalkan Quran termasuk perbuatan meninggalkan Quran. Kalau kita baca ulasan Ibnu Katsir ni rasanya kita semua termasuk kan orang tinggalkan Quran betul tak? Kan? Dahlah kita tak tadbur al-Quran tu. Kadang-kadang nak dengar ayat Quran pun tak nak dengar ayat Quran tu pun boleh termasuk meninggalkan Al-Quran. Apatah lagi kalau dah tak faham Quran, kan? Quran tu tak bagi kesan apa-apa. Macam mana kita nak mengamalkan dia? Kemudian termasuklah dikatakan meninggalkan Quran tadi tu adalah tidak mengamalkannya. Maknanya apa? Tidak melaksanakan perintah dan menjauhi a uh, peringatan-peringatan Al-Quran dan termasuk meninggalkan Quran ni juga apa? Berpaling daripada Al-Quran dia cari benda lain. Dia cari apa? Kalau zaman dulu suka kepada dengar syair-syair, suka dengan perkataan ataupun nyanyi-nyanyian. Kalau zaman kita sekarang kan ada lebih memilih mendengar lagu-lagu. Hmm suka kepada perkataan-perkataan manusia yang biasa. Mungkin ada orang lebih suka membaca novel, membaca buku. Mereka ada artis. Mereka ada selebriti juga. Ya, zaman dulu. Sebab tu ada, sebab tu ada surah tu syuara. sebab ha, tu sekarang kalau kita tengok kan, ha, tengok macam tu. Dia kita ni, kita kembali kepada zaman orang dulu tapi dalam bentuk jahiliah yang moden. Orang lebih terkesan kepada lagu-lagu daripada ayat Quran yang dibacakan. Orang lebih rasa, rasa seronok baca apa yang orang komen dekat media sosial. Itu perkataan bukan perkataan Allah tu tapi perkataan manusia. Betul kan? Ah, ha. lepas tu suka kepada perkara yang sia-sia selain daripada Al-Quranul Karim. Bukanlah kita kata salah tak? Bukanlah kita kata salah nak baca orang komen dekat Instagramnya, dekat media sosial. Tak. Tapi jadi salah. Engkau, kau tinggalkan Quran tapi lebih suka habiskan masa pergi tadabur orang komen. <laughs> dekat situlah kita ni termasuk orang yang meninggalkan Al-Quran. Jadi kita tak nak, kita nak berubah, kita nak jadi bertambah baik, kita nak Quran tolong kita nanti di hari akhirat, Quran tolong kita dekat kubur, Quran tolong kita nanti di hari akhirat bagi syafaat. Jadi kita kena tunaikan kewajipan kita dengan Quran tadi. Salah satunya adalah apa? Tadabur Al-Quran. Jadi kalau kita tadabur Al-Quran, kita telah buat empat perkara tadi. Pertama apa? Kita tunaikan perintah Allah surah tadabbur. Kita menunaikan tujuan al-Quran itu untuk tadabbur. Kemudian ketiga apa? Ketiga untuk kita menjadikan Quran itu sebagai penawar bagi hati kita, untuk hidupkan hati kita. Yang keempat, kita tak nak termasuk orang meninggalkan Quran. Kalau kita tak sedar, kalau kita tak berubah, nanti apabila berada di alam kubur, berada di alam akhirat Ha, jangan nak ngada-ngada waktu tu baru minta Quran tolong Quran tolong jauhkan saya daripada azab jauhkan saya daripada azab kan kita tak nak macam tu Allah menjadi saksi bumi menjadi saksi apa yang kita dah buat dengan masa kita umur kita tenaga kita wang ringgit kita untuk belajar tadabbur jadi kita semua pun Kena faham maklumat ini. Kita kena tunaikan tanggungjawab kita kepada anak-anak kita. Kita tak nak lagi anak-anak kita sekadar boleh baca buku ikrat 6. Habis dah. Tak cari dah ustaz untuk belajar tadabur, belajar tafsir. Kita tak nak macam tu. Kita kena berubah. Sedikit lebih sedikit. Tapi ikut kemampuan lah. Ikut kemampuan. Pelalahan. Pelalahan sikit demi sedikit. Kita ada waktu lagi. Untuk Allah Ta'ala beri kita ruang untuk kita tadabur Quran. Baik kita dapat empat tadi ya, cukuplah dengan empat tadi. Kenapa kita perlu tadabbur Quran kita bawa empat perkara tadi. Lepas tu kita sokong dengan dalil dia. Okey, kita pun dah 8.42, 4.43, tak apa. Kita lanjutkan lagi. Tak perlu terkejar-kejar. Kalau kita tak sempat untuk kali pertama pengenalan, kita boleh buat seri kedua. Saya rasa memang perlu buat siri kedua kerana saya nak terangkan lagi tadabur tu metodologinya bagaimana. Okey, tapi hari ini kita fokus kepada kita dah tahu dah. Oh, kepentingan tadabur apa, empat sebab kenapa kita perlu tadabur Quran. Jadi untuk kuatkan empat perkara tadi, kita nukilkan kata-kata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Apa kata Ali? Sayyidina Ali mengatakan bahawa radhiyallahu anhu mengatakan dia kata innahu la khaira fi ibadatin la ilma la fiha dia kata sesungguhnya tidak ada kebaikan kalau kita buat satu ibadat yang ibadat itu dibuat tanpa ilmu ha sedina ali kata apa kalau kita buat ibadat ikut-ikut tanpa kita tahu kenapa kita buat ibadat itu tanpa ilmu dia kata tak ada kebaikan pada ibadat itu dan tidak ada kebaikan pada ilmu kalau tidak ada pemahaman di dalamnya. Betul kan? Berbeza kan? Kalau kita faham satu ilmu, kadang-kadang kita belajar banyak kelas. Tapi tak faham-faham lah makcik ni. Kan ada orang kata. Jadi dia tak seronok. Kan rasa macam beban nak belajar. Tapi bayangkan, kalau dia belajar satu ilmu, tapi dia faham dia akan ingat berbeza kan. Sebab tu kalau kalau kita tahu banyak info tapi kalau kita tak faham pun dia jadi tak ada kebaikan pada ilmu tu. Dan tidak ada kebaikan kepada membaca fi atin la tadabur ma'aha kalau tanpa ada tadabbur di dalamnya. Maksudnya kalau hanya sekadar baca tapi kalau tak diiringi dengan tadabur di dalamnya, dia rasa kata, alah ruginya lah. Ha, kalau tak ada tadabur di dalamnya. Bukalah tak ada kebaikan tu. Al-Imam uh, Asyadina Ali mengatakan, jangan baca Quran kalau tak faham. Tak. Tapi dia kata macam, macam uh, kalau baca dengan tadabur ni, dia lebih banyak manfaat dia. Dia lebih banyak dia punya uh, faedah dia. Sebab tu nanti kita akan belajar tentang uh, penghentian tadabbur dan juga apakah cara untuk tadabbur. Okey, kita tutup untuk kepentingan tadabbur ni dengan satu lagi kata-kata daripada Ibnu Qayyim rahimahullah. Ibnu Qayyim ni pun nama dia sangat terkenal. Di kalangan scholar, di kalangan ilmuwan yang seorang yang sangat alim. Jadi Ibnu Al Qayyim ni dia kata apa? Dia kata sesungguhnya meninggalkan al-Quran itu ada beberapa bentuk. Dia kata iaitu meninggalkan tadabbur dia, meninggalkan untuk faham dia, meninggalkan untuk mengetahui apa yang Allah Taala nak bagi tahu. Betul tak? Selama ni kita pernah tak berusaha untuk faham apa yang Allah cakap dekat surah Fatihah ni? apa yang Allah cakap dekat surah Al-Baqarah ni? Apa yang Allah cakap dekat ayat kursi ni? Jadi kalau kita kalau kita tak ada usaha untuk mengetahui apa yang Allah cakap, ya Allah cakap tu Quran lah. Perkataan Allah lah tu. Kalau kita tak ada usaha untuk mengetahui, memahami apa yang Allah katakan, kita termasuk orang yang meninggalkan Quran kata Ibn Qayyim al Jauziyah rahimahullah termasuk untuk memahaminya termasuk untuk mentadaburnya jadi moga-moga kita semua sudah pun dapat mengukuhkan lagi uh, pengetahuan kita bahawasanya kita memang perlu tadabur al-Quranul Karim. Baik baru kita masuk kepada tajuk kenapa kita perlu ataupun kita dah tahu kepentingan tadi kan dah tahu empat kepentingan tadi disokong dengan ayat Quran dengan kata-kata para alim ulama kita dah faham tadi maka untuk kita kuatkan lagi semangat kita ni kita kena tahu juga apa tujuan yang kita nak cari daripada tadabbur sebab Allah Taala tidak perintah kalau dia tidak ada sebab. Ha. Maksudnya, Quran ni kita kena tadabur dia kerana mesti ada sebab. Kenapa kita perlu tadabur dia? Kita nak cari apa dekat tadabur tu? Ha. Ni kita masuk kepada tajuk tujuan tadabur Al-Quranul Karim. Okey, Kalau ikut tajuk, untuk pengisian kita satu jam ni, pengenalan dan kepentingan tadabur. Agak-agak capai tak objektif untuk kita Uh, tujuan kita buat kelas pada pagi ni. Dia kalau kita belajar ni sebenarnya memenuhi objektif je. Kan? Oh, betul tak? Okey. Saya rasa mungkin kita dah capai, cuma kita nak pergi lagi kepada untuk faham lagi tentang tadabur tu, kita kena tengok tujuan dia. Dia kalau lepas kita faham tujuan, nanti kita akan dapat definisi dia. Sebab orang pening, sekarang ada orang yang pening, dia pening, dia keliru tentang tafsir dengan tadabur. Ramai orang tanya soalan macam tu. Apa tu tafsir dan apa itu tadabur? Dua-dua tu saling bergandingan. Nanti kita akan sebutkan. Tapi kita belajar dulu apa tujuan kita tadabur al-Quran. Apa yang kita nak, apa yang Allah nak beri pada kita. Sebab Allah perintah, kan? Allah perintah kita tadabur. Allah suruh orang kafir tadabur. Allah suruh orang munafik supaya mereka tadabur. Allah suruh kita tadabur. Kerana mesti ada sebab. Kerana Allah itu maha al-hakim. Allah tidak pernah menyuruh sesuatu kalau dia tidak ada positifnya. Tidak ada kebaikannya. Okey, apa tujuan tadabur? Kalau kita tengok dekat nota tu sebenarnya ada dua yang utama. Dua yang utama tujuan yang pertama macam kita sebut tadi adalah untuk menghidupkan hati kita. Ha, hati. Apabila kita sebut pasal hati dia berkaitan dengan emosi, dia berkaitan dengan penghayatan. Sebab kalau kita nak gerakkan anggota badan kita yang lain, kita kena ambil hati dulu. Main hati dulu. Kan betul tak? Macam kita macam kita nak suruh kita nak suruh anak-anak kita buat kerja, kan? Nak suruh dia buat kerja Kita akan psycho dia Psycho macam mana? Hati dia tu Ambil hati dia Betul tak? Kan? Ambil hati dia Main hati dia ha, kan? Bagi hati dia uh, okay lah Dia akan buat Jelas tak? Lah? Uh, maknanya Dia tadabur ni Dia sangat berkaitan dengan Hati Okey satu Untuk penghayatan Untuk penghayatan Hati dan yang utama lagi adalah untuk pengamalan. Pengamalan tu maksudnya apa? Untuk mengamalkan ayat Quran yang kita tadabur tu. Ha, tujuan besar belajar tadabur. Yang pertama adalah dikaitkan dengan hati. Ha, sebab hati inilah hati. Contoh, contoh. kenapa masih ada kenapa masih ada orang yang makan rasuah? Kat Malaysia ni kenapa ramai orang kenapa kita masih dibebankan dengan isu rasuah? Kenapa? Sedangkan dia tahu rasuah itu Allah laknat. Haram. Tapi hati dia ni, hati dia tu hati dia tidak dapat rasa perkataan haram tu. Dia tak dapat nak rasa panasnya api neraka tu dia tak dapat nak rasa tentang bagaimana Allah murka tu sebab itu hatinya dulu jadi tadabbur ni adalah untuk mainkan hati dulu so apabila hati dia dapat rasa eh takutnya so tindakan tu akan berlaku tindakan tu maksudnya anggota badan tu dia akan berubah ikut rasa hati tadi tu kan betul tak kalau kita takut dengan neraka Hati kita takut, dia akan bawa rubah kepada muka kita mungkin berkerut, kan? Mungkin kita menangis, ingat dosa kita, betul tak kan? Ha, lepas tu, datanglah pada pengamalan. So kalau hati kita dah rasa, eh takutnya, maka kaki kita akan berhenti buat maksiat. Tangan kita akan berhenti buat maksiat. Mata kita berhenti buat maksiat. Mulut kita jaga daripada maksiat. Sebab apa? Sebab kita ada perasaan hati yang takut tadi tu. Nampak tak kaitan hati dengan amal? Dia sebenarnya tujuan tadabur adalah untuk renung dia. Hayati ayat tu. Ayat tu Allah cakap dekat kita. Yang cakap dekat kita tu nanti kita masuk kepada method. Jadi kita masuk pada method nanti. Macam mana ayat tu nak bagi sentak, bagi kena pada kita. Nah tu kita kemasuk masuk kepada metodologi. Macam mana nak masuk kepada tadabur tu. Ni kita cerita tujuan dulu. Agak-agak boleh jelas. Macam kita belajar tentang apa kita belajar tentang kita belajar ayat-ayat pasal kita belajar pasal ayat-ayat pasal rahmat Allah pasal syurga kan hati kita rasa ya Allah seronoknya kan seronoknya okey padu pada, pada penghayatan hati tapi hati saja tak cukup maka kita kena buat tindakan tindakan macam mana aku nak dapat syurga yang aku rasa sedapnya bestnya ha, maka itu datang kepada pengamalan amal dapat tak kaitkan hati dengan amal ini sebenarnya dikaitkan dengan iman. Lah. Iman. Macam kita iman kan kita percaya dengan hati. Tapi ada action. Dia ada tindakan. Sebab tu kalau kita belajar tadabur. Kalau kita belajar tadabur. Sekurang-kurangnya. Dia yang wajib pada ilmu tadabur ni. Mesti kena ada tindakan. Maksudnya kalau kita belajar tadabur. Contohnya kita belajar. Contohnya kita nak belajar surah apa. Contohnya kita nak belajar surah. Uh, saya nak belajar surah. Uh, tadabur uh, surah al-ikhlas contoh tadabur surah al-ikhlas maka di hujung kelas pengisian surah al-ikhlas tu dia mesti kita kena senaraikan apa action plan kita maksudnya what must be do apa tindakan yang saya perlu ambil Ha, tindakan perlu ambil itulah sebenarnya buah kepada tadabur. Sebab nak pergi kepada pengamalan. Jelas tak nampak tak gaya dia. Tapi macam mana nak push nak push kita amal apa yang kita faham tadi, yang kita tadabur tadi, dia mesti kena pada hati. Sebab hati kita ni kalau nak belajar, kan? Kita hati kita kalau nak belajar, kan? Kita akan tumpukan, mata kita akan tengok, tangan kita akan tulis, semangat kita. Sebab hati kita kuat. Tapi kalau hati kita ni main-main, so pengamalan tu dia takkan datang. Nampak tak dua kaitan tu? Itu dah tadabur sebenarnya. Ha, tapi nak sampai kepada macam mana nak gerakkan hati tu? Macam mana nak bagi hati tu tersentuh? Itu pada kaedah untuk tadab, tadabur. Jadi itulah tujuan kita belajar tadab, tadabur Al-Quran. Jadi kita dapat kita nampak tak? Oh rupanya tujuan Quran ni turun untuk ditadabur. Tadabur ni nak apa? Nak bagi manusia itu apa baiki hati dia lepas tu terus pergi kepada merubah hidup dia pada pengamalan lah Aa, akan merubah dia kalau jadi baik kepada lebih baik daripada seorang Islam kepada yang beriman kepada yang ihsan sebab apa sebab dia melalui tadabbur tadi Okey, saya tunjukkan contoh. Pada tuan-tuan ayat-ayat Quran yang menunjukkan kesan orang yang tadabur pada hati dia. Ha, pada hati dia ni, pada hati dia dia sangat terkesan ayat yang dia baca. Tapi orang akan terkesan kalau dia faham. Kalau dia faham ayat dia tu memang mudah untuk bagi kesan. Kadang-kadang ada orang terkesan juga sebab apa? Dia sebenarnya ayat Quran ni dia mukjizat. Walaupun kita tak faham pun kadang-kadang kita tersentuh juga. Tapi nak bagi lagi tersentuh kan? Maka ayat dia mesti melalui pada tadabur dia. Jadi kita tengok apa tanda dan kesan pada hati orang yang tadabur ni kita akan jumpa banyak ayat Quran. Tuan, buat waktu kita agak terbatas. Jadi kalau tuan tengok contoh eh, tengok contoh. Kalau kita buka surah Taubah ayat 124 muka surat 207 kita akan jumpa orang-orang yang tadabur ni iman dia akan bertambah. Ha, ini benchmark nanti buat kita buat tadabu kita tanya iman kita makin bertambah. Contohnya kita belajar tadabur ayat-ayat kita punya kepercayaan kita kepada hari kiamat tu. Kan? Kita belajar pasal pasal hari kiamat tu macam mana? Kalau kita punya meningkat lagi daripada 100 naik ke 101 ke 102 ke peratus dia hati kita semakin meningkat iman kita semakin bertambah ah ha, itu di antara kesan hati kita tu dah dapat jadi kalau tak dapat lagi kita kena polish lagi cari lagi kenapa aku ni kenapa hati ni masih iman tu tak bertambah ah ha, jadi sebenarnya ini tanda dia orang tadabbur pada hati Allah Taala kata kita kena baca terjemahan dia ha, Allah Taala kata um, Allah Ta'ala kata, ini Allah Ta'ala buat perbezaan. Ada orang, apabila dia baca Al Quran, Allah Ta'ala kata, وَإِذَا مَا suratun سُرَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتُ هَذِي إِيمَانًا Apabila diturunkan satu sesuatu surah, maka ada di antara mereka yang saling mengejik-ngejik. Siapa di antara kamu yang bertambah imannya sebab surah ni? Tapi orang beriman kata Allah apa? فَذَادَتْهُمْ imana? wahum yastabisyirun orang beriman ini orang beriman ini maka surah itu menambahkan iman mereka menambahkan kepercayaan mereka ha siapa yang dia baca Quran dia khatam 30 juzuk Quran ni kepercayaan dia tentang Allah tu melihat bertambah tak kepercayaan dia tentang Allah tu Muhammad dengar bertambah tak kepercayaan dia tentang rahmat Allah makin bertambah. Kepercayaan dia tentang itu kita, itu kita kena tanya. Kita meningkatkan iman mereka. Begitu juga kalau kita baca dekat surah Anfal pun sama juga. Ayat 2 kita akan jumpa bertambah iman mereka. Bertambah iman tu disebut iman dia sangat baik kait rapat dengan hati. Hati. Lepas tu baru datang kepada action. Asian tadi tu yang perhayatan dia. Okay, kalau kita tengok contoh lain. Kalau kita baca suratul ma'idah ayat 83, kita akan jumpa. Ini pasal orang Nasrani. Ini alu kitab yang dulu yang mereka tahu dalam kitab-kitab mereka Nabi Muhammad ni macam mana kan. Apabila mereka mendengar Al-Quran yang Nabi baca kan. Mereka dengar ya Quran ni ada alu kitab ni yang baik. Mata mereka bercucuran dengan air mata disebabkan mereka faham Al-Quran itu benar. Jelas tak faham tak? Nah, maksudnya ini di antara tanda orang yang dia faham Al-Quran, ada kesan pada hati dia, dia faham. Dia tahu Quran ni benar. Dia tahu dalam kitab-kitab dulu ni Muhammad macam mana. Jadi apabila dia dengar ya Quran tu, oh dia faham. Dia dia boleh menghayati ayat itu kena pada hati dia menyebabkan apabila hati dia ni rasa benar maka dia akan terus bawa kepada air pada matanya mata air mata mereka tu bercucuran disebabkan kebenaran al-Quran sambil mereka berkata ya rab kami kami telah beriman amanna amanna kami telah beriman faqtubna ma'asyahidin catatkanlah kami bersama orang yang menjadi saksi okey jelas dekat situ ya nampak ya Okey, kita juga boleh baca surah Az-Zumar ayat 23 muka surat 41. Pak muka surat 461 tu tak akan jumpa apa lagi? Ha, akan jumpa kulit badan mereka menjadi takut. Lepas mereka dah faham pasal Allah, mereka dengar pasal rahmat Allah, mereka menjadi tenang balik. ini contoh-contoh lah di antara tanda dia. Dan sebenarnya ini yang kita nak dapat hasil daripada kita belajar Tadabur. Jelas ya? Ha, untuk dikaitkan dengan hati. Ini contoh. Hati orang yang dia terkesan. Hati dia tersentap. Hati dia dapat rasa. Dia dapat rasa tu. Dia dapat rasa ayat tu. Ha, dia jadi kesan. Dia apabila hati kita mula terkesan. Dia akan dia akan bawa berubah kepada anggota badan kita yang lain. Okay, selesai kat situ. Ha, baca juga surah Maryam ayat 58. Ya. Ini contoh dia ada yang sampai terus sujud ada yang menangis wazatul ilaihim ayatul rahman kharru sujadaw wa buqia apabila dibacakan kepada mereka ayat tuhan mereka mereka segera merebahkan diri bersujud dan mereka menangis kenapa mereka boleh sujud kenapa mereka boleh menangis kerana hati dia sebab itu anggota badan kita yang besar yang paling utama yang kita kena jaga adalah dekat dada kita. Apa dia? Hati. Ingat ya, ubat hati ni, ianya ada pada Quran. Tapi macam mana kita nak rasa hati tu rasa dengan Quran tu? Kaedahnya adalah tadabur. Sebab tu tadabur ni, ramai orang buat kelas tadabur. Tapi kadang-kadang tak sampai maklumat tu pada hati. Mungkin pada orang yang belajar tu sendiri, ataupun pada guru yang menyampaikan itu, ataupun pada metodologi. Metodologi tu maksudnya method tadabur tu sebenarnya. Okey, selesai dekat situ. Okey, lepas tu baru masuk kepada tujuan kedua kita belajar Quran melalui kaedah tadabur tadi adalah untuk amalkan ayat-ayat dia sebenarnya. Sebab macam mana kita nak amal ayat tu kalau tak ada kekuatan pada hati, betul tak? So hati tu kalau terkesan, kalau hati tu rasa takut, maka tangan ni akan berubah, mulut akan berubah, hidup akan berubah. Itu pada pengamalan. Okay, so tujuan kedua tadabur adalah untuk diamalkan. Inilah buah tadabur. Inilah hasil tadabur yang utama untuk diamalkan. Jadi ada dua ayat. Contohnya dalam surah Al-An'am ayat 155, kita akan jumpa Allah Ta'ala kata, Quran ni sebenarnya untuk apa? Allah Ta'ala kata, وَهَذَا كِتَابٌ أَنْ ذَلْنَهُ مُبَارَكٌ Inilah kitab Quran yang telah kami turunkan, yang diberkati untuk apa? فَتَبِعُهُ Hendaklah kamu ikut dia. Ikut ayat Quran tu. Maknanya ikut tu amal ayat Quran tu. Quran tu turun dia berkat. Tapi berkat Quran itu untuk apa? Untuk diikuti. Tapi macam mana nak sampai kepada proses nak ikut? maka kena tadabur. Macam mana nak sampai kepada tadabur? Ha, kita baca dulu satu ayat. Ayat nombor tiga Al-A'raf pun sebut macam tu. Ha, ni last sekali kat sini. Ha, ni penutup dia. Jadi dia sebenarnya hujung yang saya bulat kat bawah ni untuk dihayati bab hati tadi lepas tu untuk diambil tindakan. Sebab tu dalam kata tadabur kita mesti kena kita mesti kena letak di hujungnya adalah apa tindakan yang kita nak buat. Apa action plan dia? What must be do? Okay. Jadi nak push. Push supaya kita kita dah tahu senarai apa nak buat untuk push kita supaya kita aman, maka kena gerakkan hati tu. Jadi nak sampai kepada penghayatan hati, kepada tindakan perlu diambil, kita kena masuk kepada proses tadabur ayat. Tapi tadabur ayat dia tak akan sampai melalui kena bawa jalan tafsiran ayat. Ini kita kata tafsir. Tafsir ayat. Lepas kita dapat makna ayat. Lepas kita faham ayat. Itulah tafsir. Fungsi tafsir ayat adalah untuk faham. Allah kata apa? Allah cakap apa ni? Apa yang Allah maksudkan ni? Ha, itu tafsiran ayat. Lepas kita masuk kepada tafsiran ayat, baru masuk kepada tadabur. Ha, kita dah faham Allah kata apa. Tapi kita kena masuk kepada tadabur ayat tu, itulah masuk kepada proses untuk gerakkan hati dengan tindakan tadi. Maka kita tanya, Allah cakap ni, oh, aku, aku dah faham Allah kata apa, apa kaitan dengan aku? Macam mana aku nak ambil ayat ini? Itu kepada proses tadabur. Faham tak maksudnya? Maksudnya, tafsiran ayat kena dilalui juga. Maknanya kalau orang belajar tadabur ni, dia kena masuk kepada proses mentafsir ayat itu. Maksudnya, cari ayat tu maksud dia apa dulu? supaya kita tak ambil tindakan yang Allah maksudkan yang lain. Ha, kena faham dekat situ. Jelas ya? Ha, jadi tadabur ni permulaan dia kena masuk tafsiran ayat, kena dilihat ayat tu maknanya apa, ha, lepas tu baru masuk kepada proses tadabur. Lepas faham ayat tu, itu kita pergi kepada method. Method. Method tu nanti kita akan ajar. Macam mana nak bagi hati tu rasa? Macam mana nak ambil tindakan? Itu kita masuk nanti pada tada tadabur. Insya-Allah. Jadi untuk pengisian pagi ni saya dah selesai. Ya, eh, insya-Allah kita boleh bertemu lagi. Saya tak saya minta maaf sebab tak dapat nak buka soalan kerana saya, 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 saya ada satu kelas yang lain yang gunakan talian Zoom yang sama. Okey, kalau ada apa-apa mungkin kita kena buat siri dua. Siri dua nanti kita saya, kita kita saya akan bagi satu contoh ayat. Saya bagi satu contoh ayat, saya nak tengok macam mana kita kelu kita masuk proses tadabbur tu. Saya rasa ni perlu. Ha, kita kena buat uh, beberapa kes ayat. Kita kena buat study case, kita ambil satu ayat, kita tengok. Tafsiran ayat macam mana, tadabur ayat tu macam mana. Boleh ya? Ha, kita buat nanti pada kelas yang satu lagi. Sebelum kita masuk kepada surah tertentu nak belajar tadabbur, kita belajar dulu teori dia dan macam mana praktis dia supaya nanti waktu kita belajar surah-surah kita dah boleh tahu dah tadabbur ni apa. So lepas ni kalau masuk kelas tadabbur kita dah tahu dah. Okey, tafsiran ayat dia apa? Okey. So tadabbur ayat dia apa? Ha, itu kita dah tahu. Jadi kita kena buat satu lagi pertemuan, satu lagi pengisian sebelum kita masuk kepada Spesifik surah yang kita akan Tadaburnya bersama-sama insya-Allah. Okey. Penganjur macam mana boleh selesai? Ah, boleh Ustaz. Insya-Allah kalau ada kelas kedua tu insya-Allah ada lah. Nanti kita akan maklumkan kepada. Insya-Allah. <laughs> Memang kena buat kelas kedua tu sebelum kita belajar kan. Okey. Ah, insya-Allah nanti kita akan masuk kepada uh, uh, kepada metodologi ringkas saja kita ustaz? kena ustaz, ya tak apa sikit ya yeah, ya yeah. bila kita dengar semua kepentingan dan tujuan dan apa semua tu saya saya sendiri rasa macam beratnya kelas ni <laughs> macam mana tu okey dia hmm. sebenarnya dia sebenarnya tak berat dia patut kata, metodologi tu penting okay. ingat tak saya sebut tadi kadang-kadang hmm. dia dia sebenarnya dia yang faktor berat tak berat sebenarnya pada penyampai pada kaedah disampaikan sebab Quran ni mudah Yeah. Tapi kita kenapa kita rasa berat? Pertama, kita mungkin sebab kita tak faham. Kan, betul tak? Tapi benda berat, dia, kalau hati kita kuat, hati kita kukuh, minta pada Allah kekuatan yang berat itu boleh jadi ri, ringan. Yeah. Betul tak? Ha. Yeah. <laughs> ah. Ha, situ dulu. Kat situ kita kita akan kita akan kita akan kita, akan, kita akan bagi kaedah. Macam mana nak bagi boleh konsisten. Dia sebenarnya dia jadi berat sebab kita tak faham. Itu dulu di antaranya. Tapi nanti kita akan bagi kepada faham tu. Sampai perlahan nanti. Insya-Allah. Dia dia berat tu saya fahamlah. Kalau berat dia sedang jawab tu betul. Berat tanggung jawab tu betul. Itu memang kita patut rasa berat. Tapi belajar tadamu ni sebenarnya dia tak berat. Sangat mudah. Insya-Allah. Terima kasih. Insya-Allah. Okey. Ada soalan lain? Assalamualaikum Ustaz. Salam tu Allah berkatu. Ya. Yeah. Ha, apa ni? Uh, nak tanya juga berkenaan dengan yang uh, kalau kita tak memang kita tahu yang Tadabur yang Ustaz terangkan tu maksud tu dia merupakan satu kaedah tu Ustaz. Kaedah. Ah, uh, Satu kaedah maksud dia? Ya. Dia Uh, dia kaedah tapi macam ni Dia sama macam tafsir Ilmu tafsir dia sama macam ilmu tadabur Tadabur ni dia adalah salah satu ilmu Yang berkaitan dengan Quran Macam kita belajar tafsir ayat Kan kita masuk kelah tafsir kan Itu satu ilmu uh, Tadabur dia satu ilmu Faham tak? Tapi nak tadabur ayat tu dia adalah kaedah kaedah dia macam tu. Bolehlah dia pakai kaedah cara, juga. Cara, cara dia akan ha, macam macam mana nak yang Ustaz kata method tadi tu ataupun objektif yeah. tu ya. Ya, yeah. Ka -ka -ka kalau uh, perkataan ha -ha. mudahnya kalau cara kita nak faham ayat kena melalui tafsiran ayat. Kalau kita nak menghayati ayat, nak bagi rasa pada hati kita. Lepas tu cara untuk mengamalkan ayat, kita kena masuk kepada tadabur ayat. Faham Mana tak masih? Itu yang masuk Ustaz kata tafsir dan tak tadabur ni dia berganding lah Ustaz kan? Ya, mesti Kadang, berganding. berganding. Sebab, ya. Ha? ya. Yeah, ha? yeah. Cuma, kalau tadabur ni, kita bila kita pergi pada objektif tu, kita akan uh, apa ni akan uh, bercerita juga tentang asbabul nuzul surat uh, surah tu. Ya. Yeah. Yeah. Surah tu kan Ustaz kan? Yeah. Ya. yeah Dia berganding rapatlah ilmu ilmu yeah. untuk mendalami kita kena tambah lagi kan. Ya? Ah, ha, untuk maksudnya untuk kepada uh, meng menghayati Mem ayat itu. tu menghayati. Ah, uh, menghayati, mengamati. Dia dia tadabbur ni lebih kepada menganalisa yang tersurat, yang tersirat. Kita akan belajar nanti. Ha, lepas tu kita nak ambil kita nak ambil teladan, bab-bab ha, teladan, faedah ayat tu semua tu dekat tadabbur lah. Jelas. Tapi kalau kita belajar tafsir, kita semua tahu okey, ayat ni makna apa? Cukup kat situ. Itu tafsir. Tapi kalau tadabbur, okey, ayat ni kita dah faham, okey ayat ni kita dah faham okey apa yang Allah Taala nak kita ambil dari ayat itu ha, itu masuk pada tadabbur jelas tak insyaallah jelas ha, insyaallah nanti kalau kita buat satu contoh kita akan dapat bezakan di mana tadabbur di mana tafsiran ayat tapi dua-dua tu dia bergantinya tapi tujuan hujungnya daripada tadabbur tu adalah apa yang saya perlu bertindak apa yang saya perlu buat Apa yang perlu saya ubah Apa yang perlu saya tingkatkan lagi Daripada ayat yang kita Tadabur tadi Itulah buah tadaburnya Okey Tadabur tu apa Ustaz? Apa? Erti tadabur. tadabur tu adalah perkataan daripada Allah kan? Ya yeah, perkataan tadabur tu Dia ada kaitan tentang Dia ada kaitan Dia ada kaitan dengan Uh, memahami ayat-ayat Quran secara mendalam, merenung hmm. berfikir, nak ambil pengajaran, semua tu itu makna Tadabur tadabbur ni dia ada banyak pengertian sebab tu saya tak boleh bagi pengertian yang uh, pengertian yang lebih yang lebih spesifik, tapi dia ada kaitan dengan apa? Dia ada kaitan dengan mengamati ayat tu betul-betul, melihat yang tersurat melihat yang tersirat Ha, faham tak maksudnya macam tu? Dan tadabu ni dia dikaitkan pengertian dia adalah untuk kita mengambil uh, untuk kita mengambil tindakan-tindakan. Itulah hmm. Oh. tanah nur. Okay, okay, Untuk Baik. Tindakan, tindakan. Ah nak ambil tindakan. Selama ni belajar Quran, kalau kita belajar Quran kan, kalau kita masuk ke dalam tafsir. Kan? Kalau kita masuk ke dalam tafsir, kalau kita dihajar, kalau kita ada di dalam kelas tu, Okey, sekarang senaraikan apa tindakan-tindakan yang nak diambil berdasarkan ayat tu. Kalau dia mula masuk tindakan tu, dia dah pergi kat tadabbur tu lah. Hmm. Dia lagi dia lagi jauh daripada belajar makna saja. Tafsir. Hmm. Ah, ha, ha, ah, dia, dia dia bukan sekadar belajar makna. Hmm. Tapi hmm. lepas tu Seba... tafsir, lepas tu baru tadabbur. Ah. Ha. Tafsir hmm. tadabbur. Tapi iyalah uh, Tadabur tadabbur. Maksudnya kalau kita belajar tafsir, maksudnya kita faham ayat tu tapi macam mana nak kaitkan ayat tu dengan kita lebih mengayati lah ah, pengajaran ustaz ya ah, ah, dah, betul dia istilah dia penghayatan pengajaran teladan amalan ia ya, hujungnya adalah untuk amal yes. kita baca Quran ni sebenarnya hujungnya adalah untuk diamalkan tapi macam mana kita nak mengamalkan kita kena tahu apa yang Allah cara macam mana Allah minta kita amalkan tu untuk kita kena faham ayat tu. Okey, jelas. Nanti insya-Allah kita bagi contoh. Kita sama-sama tengok tafsiran ayat dengan satu contoh insya-Allah kita akan lebih nampak nanti insya-Allah. Insya-Allah. Okey. Kita ingat, kita ingat uh, tafsir dengan tadabbur tu lebih kurang sama. Apa lain ya? Ah, uh, um. lain, lain. Dia dia lain. Tapi dia tak ada dipisahkan dua-dua tu ialah ustaz ustaz uh, yeah. um, tafsiran tu saya difahamkan perlukan uh, ilmu perlukan macam kepakaran or yeah. seseorang ah uh, tadabbur tu adakah ia untuk golongan marhainlah macam biasa maknanya uh -huh. kalau kita tak faham bahasa arab pun kita boleh tadabur sendiri adakah okay. sebab tu uh, yang lain tak nak menyertai sebab rasa benda ni uh, mudah dia akan tadabur ikut dia sendiri Uh, lepas ini uh, Pastu uh, dia tak dapatlah penghayatan tu kan maknanya kita tak berguru. Uh, okay. Yeah, Soalan yeah, saya yeah, uh, satu, adakah uh, sebab tu sebab tu yang uh, yang lain tu tak nak maksudnya tak menyertai lah maknanya tak payah perlukan kelas untuk mentadabur ni. Ha uh, dia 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 begini. Kita belajar tadabbur kita bukan mentafsirkan ayat tetapi kita merujuk tafsiran. Ada beza Masalah. tak? Mengolah lagi. Ha. Ha. Kita macam ni. Kita belajar tadabbur, kita bukan tafsir ikut kita. Kita hmm. merujuk kepada kitab-kitab tafsir. Faham ya? Mentadabbur ni kita bukan nak mentafsir ayat. Tetapi kita merujuk kepada tafsiran ayat. Sebab nak buat kerja tafsir ni para ulama buat, bukan kerja kita. Tapi kita kena tahu Tafsiran ayat tu apa Maknanya kita kena merujuk Kepada kitab-kitab tafsir Fahamkan dulu ayat tu maksud apa Lepas kita faham Baru pergi kepada tadabur Penghayatan dia Tapi ada setengah ayat Yang dia kita baca terjemahan Dia mudah faham tu tak apa Kita boleh ambil dia sebagai tadabur ha, Tapi tidak boleh semua secara mutlak Kita boleh tadabur tanpa Tafsiran ayat Faham tak maksudnya? Sebab kita takut nanti Kita faham lain Allah faham lain oh, Allah nak faham perkara lain lah, yang itu Yang itu hmm. Sebab itu dalam kita buat nanti kita akan Merujuk kepada kitab tafsir Macam hmm. tadi tu kan Contoh macam tadi tu kan kita baca mahjura. Quran yang ditinggalkan contoh kan Quran tu ditinggalkan kan Kita hmm. tahu apa makna ditinggalkan Ha, jadi kita kena rujuk pada tafsiran ayat, ulasan ayat. Apa maksud ditinggalkan? Jadi kalau kita baca dekat tafsiran ayat tadi, oh kita faham macam maksud, maksudnya macam tu kan. Lepas tu dekat tadabburnya kat mana? Dekat tadabbur tu cuba kita cari daripada ayat kita faham tadi. Kita termasuk tak orang yang meninggalkan Quran? Kan kita buat senarai tadi, betul tak? Ya. Ha, kita dah faham. Ciri-ciri orang meninggalkan Quran itu itu tafsiran ayat tapi dekat Tadabur dekat mana? Tanya diri kita, kaitkan diri kita. Aku termasuk tak orang yang tidak mahu baca Quran? Aku termasuk tak orang yang tidak faham Quran? Aku termasuk tak orang yang tidak uh, orang yang tidak mentabur Quran. Jadi apabila kita dah dapat benda tu, itu pergi nanti pergi juga kepada tindakan. Jadi kalau kita kata oh aku termasuk darinya orang yang tidak baca Quran. So tindakan dia apa? Baca Quran. Betul tak? Oh ya. ayat ayat ni Allah Ta'ala tegur aku ni Aku termasuk orang yang meninggalkan Quran dari sudut Tidak memahami ayat dia So tindakan dia apa? Tindakan dia apa? Tindakan untuk tidak mahu termasuk golongan orang meninggalkan tadi tu Tindakan dia Belajar kelas-kelas tafsir Belajar kelas-kelas bahasa Arab Contoh lah Jelas eh? Faham tak? Maksud dia Pada tadabur kita, kita kena ada action plan dia Insyaallah nanti kita belajar, eh. Jadi kita sebut di kat sini. Insyaallah kita jumpa lagi nanti. Terima kasih, Ustaz Terima kasih, Banyak-banyak semua ya. Aku lakukan Allah yeah. subhanahu wa taala. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi hey, wabarakatuh. Eh, saya lihat, sama. Saya lihat dulu, eh. Okay.